Okay, cuma tang ketepan lama. Saya tak nak bagi tips pun. Anak saya baru kami 10 tahun, guys. Layak ke nak bagi tips? Takut. Macam sekarang, saya cakap yang perlu. Sangat scary. Bila itu kawan-kawan saya, made my circle ramai. Yang, you know, spread. To be honest, sangat takut. And saya cakap terus terang, saya tak pernah sangka yang between me dengan my husband dah kejam celik through ups and down, good and bad. 10 tahun tu for me really not easy. Memang sangat tak mudah, okay? Sangat tak mudah. Korang boleh berkapa, bercinta cantun 5 tahun, 6 tahun, berapa tahun, tapi once you kahwin, you duduk satu rumah, you tidur dengan suami you, you bangun depan suami you, and then you that literally you put everything together. Bila duduk satu rumah, you akan nampak true color pasangan you. So it's not easy. And I yang aku I pun ada ups and downs. But alhamdulillah buat macam ni masih okay, alhamdulillah. Korang doakan ke, semoga yang baik-baik ikut saya, suami saya, anak saya, begitu juga dengan korang semua. Okay, kita jangan doakan yang buruk untuk orang, rumah tangga orang. Just jangan busybody dengan siapa-siapa punya perkahwinan. Just kita tengok kita punya kain sendiri. Sebab sampai kita sibuk tengok kain orang, sampai kita sedar actually kain kita yang terkoyak, actually kain kita yang terlondek, actually kain kita yang terselak. Sampai kita macam busybody-nya macam orang tu nak divorce, orang tu nak ni, orang ni. Guys, in this world, I believe tak ada siapa pun, tak ada siapa nak berpisah. Tak ada siapa pun yang suka title J ke B ke, you know, tak ada siapa. So kita cubalah yang terbaik dalam perayaan kita, sebab memang nak dapat sempurna tu memang tak dapat. Faham tak? So yes. So bagi saya, satu dua tahun tu tak payahlah nak macam cakap, oh my husband is so sweet. Yes, tahun dua tahun tu, tahi pun bau coklat, guys. Faham tak? Tahi pun bau coklat. Tahun dua tahun tu, tahun jauh tak ayah. Ada banyak lagi masa, 5 tahun lagi. Tahun ke 7, tahun ke 10, long way to go, guys. Long way to go. Faham tak? Buat pilih tak? Tak ada. Betulnya. Oh, janganlah yang membawa couple tahun dua, tiga tahun. My wife is so sweet. My husband is so sweet, romantic, so nice, so cool. Guys, nothing is permanent. Nothing. No. Nothing. Permanent. What is permanent? Kids is permanent, tapi pasangan. Huh? Wife tak permanent, kids permanent. Wah. Faham tak? Every day kita belajar. Kids permanent. Nak dapat lelaki sweet, sampai sweet untuk couple je, lepas dah kahwin, hilang dah semua. So for me, macam lelaki saya, dia tak sweet. Sour. It's sour. This sour. Check out apa dia panggil, lobster semua dah makan, tinggal udang. Oh my god, ada lagi berapa ni? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 lagi. Dan dekat lagi less than 10. Saya tadi 40 saya udang. Okay, so chill girls. Okay. Yang penting jangan pandang rupa, okay? Anak ajak korang ni, jangan pandang rupa. Jangan nak lelaki handsome je. Rupa penting. Sebab saya tengok banyak sekali yang handsome tak berurut. Handsome je, buat apa tak boleh makan? Salam from London. Kita makan shell out. So korang yang nak beli ni, beli sekarang tau. I dah bagi korang free tumbler. Harga dia asal ada $150, tapi sekarang korang beli $79.83 je dapat free tumbler. Setiap one set korang beli. So sedap, masya
lah. Yang banyak lagi udah. Tips kurus, korang kena jaga pemakanan. Makan tu penting. Nanti bagi ubat ubat gemuk. Ustaz Ben cakap kalau nak ubat gemuk boleh minta kat dia. Hi AB, best betul performance anak-anak. Alhamdulillah. Korang, eh korang pergilah tengok video Aubrey Club. I baru post tadi dekat I punya TikTok. Ini adalah first time diorang punya competition diorang masuk untuk sekolah je. And then diorang practice less than 2 weeks, kurang dari, I think less than 14 days diorang practice dengan menari semua tu. Bagilah positive comment, comment lah dekat situ so I can show to Africa. Hmm. Dia juga seru, alhamdulillah. Dan thank you, dia boleh pilih. Shout out semuanya sedap. Abu Dhabi dengan Dubai paling sedap pernah saya makan. Bulat-bulat ni. Potato, kentang. Apa yang kau umur 8 tahun. So. Nasi tempong sedap dekat Bali, tapi pedas. Oh, nasi tempong sedap ya. Seberapa jauh saya nak pergi ke Harrods? Harrods. Tak sempat lah, pukul 6 tu. Oh, we need to go. Ya, tak sempat. Pukul 6 tu dah. No, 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 we need to go. Abu Dhabi sedap gila dan dia dekat Dubai juga. Tidak gila. Yang ada lagi ni mudang sayangnya. You can do it. Nah. You can do it. Okay, no. Ada. Nak tengok suami. Berapa lama kat London? Hmm. Campur-campur. Tak tahulah. Lama juga lah. Saya balik minggu depan. 7 minggu depan kot. Tidak lah. Suami saya dah habis makan. Dia kata dia dah kenyang. Oh, dah lama kenyang. I need to go there lah sayang. I cannot eat. Minta lambat. Oh, that. But tomorrow is my last day to try, you know. So, I have to try today. And at least tomorrow I have another day. Alright. Let me tak build that. Kenapa tu? Anak-anak kat Malaysia. Saya nyanyi lagu David Smith sikit. David Smith. If the world. Asal you tahu. Asal nyanyi macam tu. Yalah, kena feel. Feeling, feeling. Sayang cepatlah David Smith. Best suara. Anak alhamdulillah, korang bagilah komen-komen yang yang membina supaya balik Malaysia nanti. I nak tunjuk kat Afrika. Like Afrika, ni orang komen-komen dekat you all lah. Practice lagi. Jangan give up. Macam tu. Dekat Harrods. Ada nak tutup lagi sejam lagi. Lagi 40 minit dia nak tutup. Tak ada tadi. Tak lambat. Lagi 2 jam. Huh? 6 o'clock, 9, 4 o'clock. Kau kelima ke saya? Pukul 6 tu. Ikut Paris lah. Apa? Ha? Dah pukul 4 lah. Are you sure? Ya. Yeah, of course. Kau rasa macam pukul 5. Ya, 4. Pukul 5 lah. Thank you. Pukul 4 lah. Jamnya pun kompat je. Jamnya pukul 5. Ini jamnya pukul 5. Yuk. Okay, siapa nak? Saya bungkus. Saya bungkus untuk korang ni. Saya bungkus. Gerak-gerak. Guys, I betul-betul kenyang. Ya Allah, I memang I paling tak suka bazi. I wish I bawa ramai pergi trip ni. Tapi tak ada orang. Korang nampak tak ni bezanya? Ni muka bila I pakai blush, I pakai makeup. Selalunya kalau korang tengok tu, I pakai bulu mata je. Dengan kening.
saya 29. Naik geret, naik kuit. Saya tidur hotel. Berapa itu sebesar orang tak yang... Berapa jam di Selatan, ha? Ikut jam Paris. Bad news. What bad news? Battery and habis. What's your phone? Phone. Josh, wait, where's your phone bank? Don't take mine, ha? My one, nanti I kena simpan. Tak boleh simpan. I nak cakap-cakap je, I kena nyanyi-nyanyi. Harga nombor 35. Apa dia? Harga nombor berapa? Menipu gila. Menipu. Apa pula? Dia bila umur 35? Oh, sorry, 36. Menipu. Menipu gila. Suami saya, umur dia 36. Okey, suami saya punya jarak umur. Sayang, pasal sayang, biar late. Tidak, kita umur dia 30. 45 tahun. Oh my god. Beza kita 16 tahun. Kita punya gap. Hello. Assalamualaikum. Anak berapa dah? Anak saya masih 2. Bertahan lawak suami. Ya, dia pun macam tu. Beza banyak. Ya, kita 16 tahun beza. So, I memang suka. I memang suka lelaki berusia. I tak suka lelaki muda. I suka lelaki yang muda. Because I tak kata lelaki muda jahat. I tak cakap lelaki muda problematik. Lelaki tua pun kalau problematik pun problematik juga. Macam suami I pun marah kalau I cakap betul-betul. Dia tak tua. Matured. Ha, dia lelaki yang berusia sikit daripada kita. Dia akan lebih matang. Dia cool, relax. Tak marah-marah. Tak ada jala-jala. You can do like this, that. No. Tapi macam saya pun, saya pun jaga batas. Macam saya, kita kahwin, alhamdulillah, dah 10 tahun perkahwinan. Kita tak ada orang kata, untuk suami saya, dia keluar. Ada business meeting apa pun, tak ada, tak ada perempuan. Saya, ada business meeting ke, jumpa siapa-siapa ke, lepak ke. Contoh, kalau tadi ada kawan saya kata, okay, kawan lelaki, I nak datang ni. I tak akan cakap banyak. Amin, kawan-kawan rapat. Okay, Ina tak boleh duduk kalau ada orang lain. So, I akan, sebelum orang tu sampai, I akan bangun duduk. I bangun, I sebab I tak nak ada masalah. Sebab for me, untuk dapat orang kata green light, kepercayaan tu is not easy. Bila dah dapat kepercayaan daripada suami kita, orang kita sayang, kita jangan mustahil. Yeah, saya kahwin 19 tahun. Saya tak pernah sangka saya kahwin 19 tahun. Sebab dulu cita-cita saya nak kahwin. Apa sih? Budak you punya I. Masam betul. Budak-budak ni lah, kamu kahwin 10 tahun tau. Baik buruk ni, ni, ha. 10 tahun tau. Okay, I mean, I tak bersangka kahwin umur 19 tahun. Sebab dulu cita-cita I nak kahwin umur 27. Dia pernah 27-28. Kononnya macam kejar cita-cita dulu. Tapi, aduh, dah kena take gadget suami ni. Sekarang macam 19, Masya Allah. Alhamdulillah, terima kasih. Saya dapat umur berikah masa saya umur 21 tahun. When I was 19, I kahwin. After 2 years tu, 21 tahun, dah pula umur berikah. Kata nak geret, senang. Macam kena kidnap. Kidnap dengan suami saya lah. It's so beautiful. Sayang, say hello. Sekejap. Hello. Asal balu-balu. Ada plan shot lah kalau ada rezeki. Okay. What is Pixel 1? So you know what? I don't know. Sekarang umur saya 29. So basically, sekarang umur saya 29. Sekarang umur saya 29 tahun. Saya kahwin 19 tahun, umur saya 29. Alhamdulillah, semoga perkahwinan ini sukses. Ini korang semua jangan nak mengata-kata ya. Nak cuba lelaki saya. Jadi orang tahu tak? Okay, lelaki saya ada Instagram. Instagram dia macam wujud tak wujud. Macam dia tak aktif pun. Dia tak aktif pun. Dia memang dia hanya akan aktif bila ada special thing macam anniversary, new year ataupun dia anak dia, baru dia akan aktif untuk post. That's it. Dia tak akan post. And sometimes macam buka aja, cuba buka lah, tak tengok DM you kan, tunggu ada satu message. Korang tu tak ada banyak perempuan DM lelaki I. I macam
Faham tak macam ramai mesej. Tapi masalah dia nanti aku juga jumpa balas. Kan memang dia tak India. Suami saya bukan India. India. Dia sick kerja dia. Terima kasih Alpiat. Ya betul. Yang kat luar sana yang still available. Hari ni terlebih blush. Dia macam cakap tam. Dia cerita macam ni. Dia tepuk dan dia tanya saya. Dia cerita macam ni. Bukan kata lelaki je perempuan je problem. Dia kena tanya diri korang. Korang nak apa? Dia single tak pas kopi kosong. Allah. Habis tak semua lelaki orang pun banyak duit. Ada yang puyuh-puyuh je. Tapi pakai kering juga. Dia cerita dia macam ni. Korang kena ingat. Zaman sekarang ni, kita dah salah perempuan pun susah nak salah lelaki. Dia cakap kalau lelaki tu tak layak, perempuan takkan jadi. Perempuan tak layak, lelaki tu pun takkan menjadi. So, dia kena tengoklah siapa yang layak tak. So, kalau korang dah tahu, korang elaklah kalau korang melayan tu, maknanya korang yang cek pasal lah. I'm done, I'm going to go. Sekarang sama duit. Jom. Masanya sudah tiba. Masa sudah tiba? Ya. Yeah. Masa sudah tiba? Are you ready? Sebelum tutup. Are you ready? Muka suami saya. Okay. Lupa pakai bag. Yeah. So, kita ada macam ni. Kita, sebab tu saya cakap korang. Orang kecam saya cakap dengan husband ni sibuk. Dia nak niaga juga. Orang nak niaga, dia pun peniaga. Guys, sekarang dia bukan pasal siapa nak niaga dia tak. Tapi cerita dia pasal ni. Kita perempuan, lelaki kita kaya ke kaya macam mana pun. Ingat, kalau dia nak berubah hati, dia nak berubah fikiran, macam tu je. Lepas tu apa jadi dengan kita? Kita ni rasa kalau kita cantik, ramai lagi perempuan keluar tu cantik. Ini apa pernah masak je Aisyah. Tuhan, aku jadi sikit-sikit. Ais, 10 tahun kahwin. Until now, I tak pernah hantar laundry. Try beberapa lama pun, kalau lelaki Ais semua ada kotor ke apa, Ais sendiri akan cuci. Ais sendiri akan kering until kering. Okay? Benda tu Ais cakap. Benda tu tak akan dapat. Zaman sekarang, perempuan lain kalau cantik, dia dekat dia dapat lelaki kaya, dia duduk, dia dapat lelaki hijau. Semua juga shopping. But not me. That's why I bekerja. Sebab since dulu, I would have thought I dah boleh cari duit. I dah bekerja dari kecil. I dah bantu my mom. I dah bantu my family. So, I dah terbiasa mencari duit. So, korang jangan cakap, oh, Inazman ni, oh, lelaki dah kaya. Dia bukan cakap kaya ke kaya ke. Apa lelaki kita duit di banyak mana? Itu duit dia. And apa dia nak bagi kita itu adalah tanggungjawab dia. Kita sekarang ini sebagai perempuan kena ada duit sendiri. Misalnya lagi kaya tak kaya, kena ada duit sendiri. Sekali lagi, saya cakap jangan jadi terlalu confident dengan diri itu yang duit itu akan datang kepada budak kita. No. Kita kena kerja, cari duit sendiri. Kalau apa-apa hal, kita sediakan payung sebelum bijak. Faham? Faham tak? Faham tak? Jadi, kita kena bijak. Tak boleh. Yang kan lelaki pijak tu. Jangan. Saya cakap direct dengan lelaki. Sorry. I'm sorry. Yeah. I cakap direct dengan lelaki I cakap direct dengan dia. I cakap, sayang, I want to find my own money. I mean, apa yang I cari ini adalah untuk I. Dan dia pun memang tak poda pun. Because pergi dia, okay, itu pandai I lah.
Ni tak ada kena-mena, ni tak ada kena-mena orang yang hidup ataupun mati. No. Tak ada kena-mena orang cakap macam, oh, Nazman nak kerja sama. Tak ada, tak ada. So you stay with your family here or? Tak ada kena-mena nak tengok lelaki saya. Tengok lelaki saya. Dia macam tadi, very good soalan. Okay? So, bila kita ada duit kita sendiri, best, kita nak pergi shopping ke, kita nak barang ke, apa ke. Tapi yang tak kebenaran dia. Faham tak? Duit yang dibagi kita itu adalah tanggungjawab kita. Nampak? So stop kecam orang yang wanita yang cari duit. Macam saya cakap, thank you, have a good day. Bye. Okay, ini adalah dia. Ha? Mana makanan paling sedap? Ha? Indian food. He said there's no good restaurant here. And that? Aspect. Okay, sekarang ni. Suami saya masih mesra lah. Dia, saya panggil dia YB. Okay. I think I go to repair the phone here. Sayang. I suruh you beli phone baru, you tak nak. No, I cannot use iPhone. Ha? I cannot use iPhone. Why? I'm an Android lover. Android lover. Okay, pergi Harris ke? Nak pergi Harris. Okay, dengar ni korang. Sayang, yes. Salah ke nak cari duit sendiri? Salah. Tak salah. Luni, nak kena ni. Yes. Tak salah. Okay. Kena iPhone. So, misalnya memang tak suka iPhone. Dia forever Android lover. Kenal lah iPhone. Yeah. Banyak apps lah. Okay, sekarang kita tengah perbincangan hangat, sayang. Di mana mereka bilang, macam... Bilang. Macam yang bilang tidak. Okay, yeah. Dia cakap macam ni. Macam kita perempuan, jangan harap duit lelaki. Betul, kita lelaki jangan harap duit perempuan. Oh, di mereka. Okay. And then duit I. Sayang, for your information, dekat London. Ya, yeah, I tahu. Bahaya. Kejap phone you hilang, I tak tahu. Tak apalah, I pergi beli. Yeah. Okay, dengar ni. Sayang, dengar ni. Okay. Diorang selalu cakap, diorang selalu kecam I. Inazman sibuk nak buat duit, kenapa? Nak meniaga kat TikTok, kenapa? Lelaki tu dah ada duit, boleh bagi. Kenapa Inazman masih sibuk nak buat live, nak meniaga? Why? Dia rasa seronok bila dapat your own money. Okay. So you sebagai suami, you marah ke tak? Of course tak. You sokong tak I berniaga? Of course yes. Siapa berniaga boleh sokong? Yeah, because something because? You got to do. Okay, and then? Daripada tak buat apa-apa. Okay, and then? Then what? And then what? Today got no show. I miss that show yesterday. Say, I need to go to Boots. Boots. If you go Boots, you cannot go Harris. Okay, get Harris first. Where are you from? Pakistan. Pakistan. Let's see. Okay. I'm from Hong Kong. Okay, guys. I sebenarnya sangat takut tau. Nak angkat pun macam ni bahaya. So... Saya boleh mention ni. Waalaikumsalam. Hi. So guys, now no more jokes, okay? Before to do the grand finale, we got something for the team. So, dengar apa saya cakap. Dengar saya bilang. Wanita harus berdikari. Betul atau tidak? Betul. Ha? Betul. Wanita kena ada duit sendiri. Betul. Duit suami, duit isteri. Betul. Duit you semua I punya. Betul. Perempuan betul. No. Right, always right. Yeah, perempuan always right. Yeah, betul. On the right. Okay. Bahaya lah sayang. Yeah, I takut kena ragut korang. I nak borak dengan korang, but I nak kena pergi Harris. Nanti tutup mati I. Okay. Nanti kita sambung live. Bye. Okay guys, bye. Assalamualaikum.